Okay, first of all, lepas dah dapat email invitation, okay, buka email tu dan klik join. Okay, selepas klik join akan pergi straight away ke Google Classroom. Okay, boleh klik di classwork and dekat sini ada semua topik yang ada dalam 30 days master grammar lah. Okay, so boleh klik each topic. Okay, dan dalam ni kita ada video, kita ada quiz, kita ada notes dan semua boleh akses daripada Google Classroom. Okay, kalau klik video, okay, dia akan show video daripada YouTube lah. So boleh play, boleh dengar explanation. EasyEnglishClass.com. Sun Annie. Okay, sebabnya kita nak bagi experience, learning experience tu tidak bosan dan juga learning experience tu lebih fun. So kita ada juga video dekat dalam kita punya Google Classroom lah. So lepas dah tengok video, dah baca notes, okay, so anak anda boleh klik dekat quiz dan boleh cuba untuk jawab quiz. So kita akan nampak lah lepas dia dah baca, dah tengok video, dia cuba jawab quiz, kita boleh tengok lah tahap kefahaman dia terhadap satu-satu topik tu. Okay. So anda boleh terus, kalau macam quiz ni boleh just jawab semua and then terus submit. Nanti akan adalah, dia akan appear berapa soalan yang betul dan berapa soalan yang salah. Dan dia juga akan tunjuk soalan apa yang salah dan jawapan yang betul. Okay. Alright, so boleh semua topik ni boleh kita ada video dan juga kita ada notes. Okay, so kat sinilah anak anda nak belajar dengan lebih terperinci mengenai grammar dan macam mana nak menggunakan sesuatu perkataan dalam situasi-situasi yang tertentu. Okay, alright. So boleh klik all the topics and then kita ada video, notes dan juga quiz dekat dalam dia. Okay? Alright. Dan saya harap explanation untuk dalam Google Classroom ni dapat difahami sebab sebenarnya sangat-sangat simple dan mudahlah untuk anak anda buat. Okay? Thank you.